Dan selamat pagi, Raja Abdullah melaporkan di tempat permulaan kayuhan basikal iaitu Anjuran Persatuan Berbasikal Negeri Pulau Pinang. Nampaknya kelihatan di sini ialah pelumba Negeri Selangor iaitu Sarham bin Miswan yang berasal daripada Pasir Panjang dalam daerah Sabak Penam, Selangor. Bersama saya ialah saudara Sarham. Apakah tujuan anda berada di tempat permulaan pada pagi ini untuk perlumbaan berapa kilometer? Bolehkah saya tahu apa jenis basikal yang anda gunakan sekarang? Kelihatan dalam rakaman ini adalah basikal jenis Quota. Berapa harga dia? Saya tak pasti sebab saya dapat basikal. Nampaknya basikal ini adalah sumbangan ataupun diguna pakai untuk peserta yang mewakili Negeri Selangor. Apakah harapan anda untuk kayuhan ini? Adakah anda boleh menduduki tempat yang mana anda lakukan di Kuala Selangor? InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik. Tahniah dan syabas diucapkan kepada peserta daripada Negeri Selangor iaitu Sarham bin Miswan yang berasal daripada Pasir Panjang dalam daerah Sabak Penam, Selangor. Sekian laporan daripada Raja Abdullah di tempat permulaan dan tamat kayuhan basikal di Padang Kota Lama. Anjuran kayuhan ini, Anjuran Persatuan Berbasikal Negeri Pulau Pinang. Okey, terima kasih.